Bersambung dengan soalan nombor lima. A. Dua satu per lima tambah berapa sama dengan tiga tiga per lima? Seperti biasa, cikgu akan buat eksperimen menggunakan nombor bulat. Ambil satu nombor. Contohnya dua. Tambah berapa sama dengan tiga? Kamu tahu? Dua tambah satu betul tak? Dua tambah satu. Kita nak kaitkan bagaimana kita dapat satu... Dengan 2 dan 3 Kalau 2 tambah 3 5 Bukan 1 Kalau 2 tolak 3 Kamu tak belajar lagi Nombor kecil tolak nombor besar Betul? Dan uh, kalau 3 tolak 2 3 tolak 2 Nampak? Dapat 1 Apa yang cikgu nak beritahu Jika ada soalan macam ni Nombor di sini Tolak nombor di sini Kalau nombor ini Tambah berapa dapat nombor ini nombor ini tolak nombor ini. Jadi untuk dapatkan kotak nilai pada kotak kosong ialah 3 3 per 5 tolak 2 1 per 5. Boleh tolak macam biasa tak? Tolak macam tu je boleh ke? Dan kes ni boleh. Sebab nombor bulat yang sini lebih besar pada nombor ni. Pecahan pun lebih besar pada nombor pecahan di sini. Jadi kita tolak sajalah. 3 tolak 2 dapat 1 dan 3 per 5 tolak 1 per 5 ialah 2 per 5. Ha, itu saja untuk A. Kalau macam B ni pula, berapa tolak 4 sama dengan 2? Berapa tolak 4 sama dengan 2? Kalau kita ambil satu nombor, 2. 2 tolak 4. Ha, belum belajar. Nombor kecil tak boleh tolak nombor besar kan? Okay. Kalau empat, tolak empat. Kosong. Kalau lima, tolak empat. Satu. Enam, tolak empat. Dua. Di sini enam lah. Okey. So macam mana dapat dia? Apa kaitan enam dengan empat dengan dua ni? Nombor ni tambah nombor ni. Dua tambah empat. Ha? Dengan syarat tu lah dia. Berapa tolak nombor ni sama dengan ini. Jadi kamu nak tahu nombor di sini. Nombor ni tambah nombor ni. Okey, jadi kotak kosong adalah dua tiga per empat tambah empat satu per lapan. Okey, jadi uh, dalam kes ni kita tak boleh tambah terus sebab ni pecahan ni. Pecahan ni ni per empat, ni per lapan. Bahagi empat, ni bahagi lapan. Macam mana buat dia? Samakan dia punya yang nama dia penyebut tu. Jadi uh, untuk samakan penyebut dalam kes inilah. Empat ni kalau kamu darab dua dah jadi lapan. So lapan tak perlu buat apa-apa. Jadi sini kamu tulis darab dua atas pun darab dua. So kita akan dapat dua. Tiga darab dua, enam per lapan tambah empat. Satu per lapan. Jadi jawapannya Okay, nombor bulat tambah nombor bulat akan dapat 6. Dan kemudian enam per lapan, tambah 1 per 8. Jadi kita dapat 7 per 8. Okay, soalan nombor enam. Lapan dua per tiga tambah satu per tiga tolak lima. Kita kena buat daripada kiri ke kanan. Kita buatlah satu persatu. Satu persatu maknanya kita dua yang pertama dululah. Okey? Jadi dalam kes ini pecahan tu dah dia pun punya ni apa dia? Penyebut yang sama. Jadi kita boleh terus tambah. Okey nombor bulat tambah nombor bulat. Di sini tak ada nombor bulat. Jadi di sini tetaplah 8. Okey? Cikgu tambah dua pertama dulu ya. Eh? Ha. Okay. Adakah tak boleh terus tambah tiga? Boleh. Tapi takut ramai yang tak faham. Eh? Okay, kau akan buat dua yang pertama dulu. Lapan tambah tak tambah apa-apa, dapat lapan. Dan dua per tiga tambah satu per tiga ialah tiga per tiga. Dan tolak lima. Sebab tolak lima ni, lima kita tak tolak lagi. Jadi, mesti tulis di situ. Okay. Jadi, kamu kena tahu pula tiga per tiga tu boleh bahagi. Tiga boleh bagi tiga dapat berapa? Satu. Okey? Untuk faham tak faham, tiga bagi tiga dapat satu tolak akan dapat tak ada baki. Satu jawapannya. Jadi jenis sebenarnya ialah lapan tambah satu tolak lima. Sebab tiga per tiga itu satu. Jadi lapan tambah satu ialah sembilan. Sembilan tolak lima ialah empat. Okay. Teruskan dengan B. Empat, ah. tiga, 7, tolak enam, petujuh. Pecah ni tak boleh tolak yang ni. Jadi, cikgu tunjukkan ni ni. Untuk dua bahagian pertama ni, cikgu nak tunjukkan. Cara, ada dua cara ya. Okay, pertama adalah menggunakan tadi apa? Kita tukarkan kepada pecahan tak wajar okey 4 darab 7 tambah 3 jadi 4 darab 7 tambah 3/7 tolak 6/7 dan ini kita darabkan 4 darab 7 28 28 tambah 3 31 jadi kita dapat 31/7 tolak 6/7 jadi Lepas tu, tiga puluh tolak enam. Kalau tak tahu, bolehlah. lah 1 satu tolak enam. Jadi, pinjam. Tinggal dua, ni sebelas. Sebelas tolak enam, ialah lima. Jadi, dua puluh lima. Jadi, dua puluh lima per tujuh. Okay. Ha, itu bahagian pertama. Lepas tu, kamu kena tambah satu. Sebelum tambah satu ni, kamu tukarlah dulu kepada pecahan bercampur 25 bahagi 7 Jadi 25 bahagi 7 7 darab 3 21 7 darab 4 28 Jadi 3 saja 3 dan 21 ada bahagi 4 Di sini ialah 3 4 per 7 Okey? Dan tambah 1 ya? Yeah? Tambah 1 di sini ada tambah 1 sebenarnya Tambah 1 sini tambah 1 jadi 3, 4, per 7 tambah 1. Kalau tim tak ada pecahan, kita tambah je lah nombor bulat tu. Kalau tambah, senang. 3 tambah 1. Dan ada pecahan tu pecahan lah. Jadi, dapatlah 4, 4 per 7. Apa cara kedua? Okey, eh? jadi 4, 3 per 7 tadi. Nak tolak 6 per 7. Kalau kita tak nak tukar kepada pecahan tak wajar, kamu boleh pinjam 1 daripada 4. Dan yang satu tu kamu belah tujuh. Kenapa belah tujuh? Sebab pecahan dekat sini adalah tujuh. Okey. Jadi, yang empat tu akan jadi tiga. Dah mula empat. Ambil satu. Tinggallah tiga. Jadi, sini tinggal tiga. Tujuh per tujuh. Tambah tiga per tujuh. Tolak enam per tujuh. Ha. Okey. Yang satu tu, kita ambil sebelah tujuh. Tapi, ni geng dia lah. Dia akan tambah dulu. Dia akan tiga. Sepuluh per tujuh. Tolak enam per tujuh. Jadi, sekarang dah. Nampak tak? Pecahan tu dah cukup untuk menolak. Okey? Sebab tadi tak cukup. Tiga tak boleh tolak enam. Jadi, sini dah cukup. Okey? Jadi, tiga. Berapa? Empat per tujuh. Nampak? Sama. Okey? Ada dua cara lah untuk tolak tu. Tengok keadaan. Uh, keadaan mana-mana uh, lah. Kalau -kala kamu rasa selesa macam ni. Kalau macam ni, sentiasa boleh buat. Okey? Jadi, uh, dan uh, dia lebih uh, lebih stabil dan cara dia sentiasa sama ya. Cuma cara lebih panjang. Yang ini lebih pendek tapi kalau ibu apa nak terangkan pada anak-anak mungkin sedikit complicated. Okey? Tapi boleh terangkan. Beri contoh 10 dan insyaAllah mereka boleh faham. Okey? Jadi di kena sini tinggallah tambah satu saja dapat 4 4 per 7. Selesai nombor 6. Belum selesai nombor menang kan? Tapi ada C dengan D lagi. Okey, 3 tolak 2, 1 per 10 tambah 1, 3 per 5. Jadi, macam mana ni? Ha, cikgu nak ajar teknik kedua tadi yang kita ambil sikit. Eh? Kita pecahkan 3 ni, ambil 1, Daripada tiga, ambil satu. Yang satu ni belah sepuluh kali ni. Sebab ini pecahan dia per sepuluh. Okey, jadi dia akan jadi dua sepuluh per sepuluh. Ni dua tambah sepuluh per sepuluh, ya. Dua tambah sepuluh per sepuluh adalah tiga. Sepuluh per sepuluh tu satu. Okey, Dan Bolehlah tolak dua dengan satu per sepuluh. Okey. Dan kita buat yang ni dulu. jadi, dua tolak dua habis. Sepuluh tolak 1, 9. Dia tinggallah 9 per 10. Okey. Dan jawapan ni kita tambah saja dengan 1, 3 per 5. Okey. Dalam kes ini, kamu kena samakan penyebutnya. Dalam sifir 5 ada 10. Jadi 10 tak perlu buat apa-apa. 5 -apa. tu saja. Ia eh, kamu darab 2. Atas pun darab 2. Dan bila kita tulis balik, Ha? Yeah. 9 per 10 tambah 1, 6 per 10. Jadi, nombor bulat tambah dengan nombor bulat. Sini tak ada nombor bulat. Jadi, tak ada, tam, tak ada tambah 1, 1 lah. Ha. Okey, pecahan tambah yang atas je kan? 9 tambah 6, 15. Jadi, dapatlah 15 per 10. Tapi, yang kedua ni tu pecahan tak wajar pula. Jadi, satu lima belas sepuluh ni kita nak tulis sebagai satu tambah lima belas sepuluh. No problem. Boleh je. Okay. Kenapa? Sebab cikgu nak bahagi apa ni? Iaitu lima belas nak bahagi dengan sepuluh supaya cikgu tukar kepada nombor bercampur. Jadi sepuluh darab satu sepuluh sepuluh darab dua dua puluh. Jadi satu je lah. Tolak sepuluh dapat lima. Jadi yang ini adalah satu tambah lima satu dan ini lima per sepuluh. Okay, dan tambah ni dapat berapa? Satu tambah satu dua. Jadi dapatlah dua lima per sepuluh. Ni kena padamlah ni. Okay, dah habis belum? Oh, okay, C ni belum habis sebab lima dengan sepuluh ni ada dalam sifir lima. Jadi, kita baca lima sepuluh. Kita nak potong sebab atas bawah kita bukan darab. Bahagi. Bila bahagi kita potong dia. Dengan sifir lima, potong jadi satu, potong sepuluh jadi dua. Okey? Ini satu, yang ini dua, jadi jawapan akhirnya adalah dua. Satu per dua. Dan soalan D. Enam satu per enam tolak dua. Kalau pecahan, nombor bercampur tolak dengan nombor bulat, terus perlu tolak. Nombor bulat ni, tolak nombor bulat ni. Okey? So jawapan dia akan okay, jadi 4, 1 per 6. Okay, jangan keliru pula dengan yang macam ni. Dengan dia kata 3 tolak ni akan dapat, uh, yang ni perlu pinjam macam ni. Sebab nombor ni tak ada. Nombor yang menolak kena ada pecahannya. Yang ni ada pecahan. Tolak nombor bulat tak apa. Tapi kalau nombor bulat tolak pecahan, uh, kena pinjam. Okay, beza sikit eh. Uh, yelah, logik dia tu kan. Right? Dapat ni. Lepas tu tambah 1 per 2. Okey, Jadi 2 itu dalam sepi 2 ada 2, 4, 6. Ada 6. Jadi sekali lagi yang 2 saja kita darab 3 atas pun darab 3. Kita tulis kembali. Kita dapat 4, 1 per 6 tambah 3 per 6. Dan kemudian 4 nombor bulat tak, tak ada nombor bulat di sini. Dia tak tambah apa-apa. Dia dapat 4 lah. Dan satu per enam tambah tiga per enam, satu tambah tiga ialah empat per enam. Tapi, tak habis lagi kerana empat dan enam tu ada dalam sifir dua. Dua, empat, enam. Kalau empat, dua jari. Enam, tiga jari. Potong. Dapat dua dengan tiga. Dapat akhirnya empat, dua per tiga. sampai dalam nombor tujuh. Soalan dia pada nombor tujuh, bukan seperti di di whiteboard tu. Dia kata, kira soalan A, tujuh per sepuluh daripada lima puluh meter. Okay, kalau daripada punya tu, pecahan atau daripada, kamu darabkan. Okay? Ha, jadi, maksudnya, tujuh per sepuluh daripada lima puluh, dia tanya, kalau setiap sepuluh kamu ambil tujuh, berapakah yang kamu ambil kalau ada lima puluh? Maknanya, sini ada sepuluh. Kamu ambil tujuh, letak tepi. Sepuluh lagi, ambil tujuh, letak tepi lagi. Sepuluh lagi, ambil tujuh, letak tepi. Dan sepuluh lagi, letak tepi. Sepuluh lagi, ambil tujuh, letak tepi. Semua ada lima puluh kan asal dia? jadi ah, yang tujuh, ambil tujuh, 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 lima kali tu, berapa? Okey, kalau kamu ikut aturan cikgu tadi. Sepuluh pertama ambil tujuh. Sepuluh pertama, kedua ambil tujuh lagi. Sebanyak lima kali. Jadi, tujuh. Tujuh pun ada lima kalilah. Tujuh, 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 tujuh. Jadi, tujuh darat lima, tiga puluh lima. Jadi, kamu akan dapat lima puluh. lima, tiga puluh lima. Okey. Jadi, uh, kalau nak kira macam mana? Haa, uh, okey. Kalau nak kira cara pendarapan. Jadi kita tak payah buat eksperimen tadi tu Iaitu kamu tengok sini atas bawah boleh potong tak? Yang ini sifir 10 10 dengan 50 ni ada dalam sifir 10 10, 20, 30, 40, 50 jadi, yang ini potong tinggal 5, yang ini potong tinggal 1, jadi 7 darab 5, 35 meter. Ha, seperti eksperimen kita buat tadi kan? Ha, kamu kena bayangkanlah sikit. Okay, kan? Jadi yang lain pun sama juga. Kalau ada sebut, sebut ni, batu daripada, itu kau pun darabkan dia. Okay? Jadi di sini, 8 per 9 darab 81 kg. Kalau kamu hafal B9, kamu tahu 9 darab 9, 81. Jadi di sini potong dapat 1, potong dapat 9. Jadi kita darabkan 8 darab 9 ialah 72 kg. Ini maksudnya ada 9 kg, kamu ambil 8. Ambil lagi satu grup lagi 9 kg, kamu ambil 8. Sampai cukup 81 kg. Berapa kamu dapat? 72 kg kamu akan ambil. Faham? Dan yang ini, uh, 134 darab 96 liter. Okey, yang ni tak boleh cerita ambil-ambil. Sebab bagaimana nak ambil 134 daripada 1? Tak boleh. Okey, ataupun macam ni cikgu cerita sekali lagi. Ini ceritanya maknanya seolah-olah kamu ada 96 liter air. Tapi cikgu ada 134, 134 pak kali ganda. Ah ha, jadi itu pun darab juga. Okey. Ah ha, jadi di sini nak tahu berapakah volume atau isi padu air yang cikgu ada. Kamu ada 96 liter, cikgu ada berapa? Di mana cikgu ada 134 kali ganda. Okey, jadi untuk tu darab juga tapi untuk darab ni kita tukarkan dulu pada pecahan tak wajar. 1 darab 4 tambah 3. 1 darab 4 ialah 4 tambah 3 ialah 7. Jadi kita dapat 7 per 4 darab 96 liter. Okey, jadi untuk menyelesaikan masalah ni, kamu boleh buat dua cara. Okey, kamu nak bahagi dulu, Yalah bahagi sepuluh 4, tapi bahagi sepuluh 4, 10 darab 4, 40 masa bila kamu kena dapat 96? Tak cukup jari. Okey, jadi tapi ada choice itu kamu bahagi, bahagi cara biasa. Ha, ini tak kita tak hafal sifir macam tu. Tak hafal sampai semua menang macam sifir 4 ya. Eh? Jadi 4 darab 2 8 ha, ada baki 1 16 4 darab 4 lah 16. Ah ha, maknanya kalau cikgu bagi sifir 4 Cikgu akan perlukan 24 jari. Cikgu ada jari tangan ada 10, jari kaki pun ada 10, tak cukup. Okey jadi macam mana pun. ah ha, tapi satu yang cara ialah kamu darab dulu. Tujuh dan semua penah tu bagi empat. Tapi cikgu suka bahagi dulu. Jadi nombor tu akan kecil. Bila cikgu bahagi ni sebenarnya potong boleh. Satu dan dua puluh empat macam tu. Ha, potong potong juga sebenarnya. Kalau kita buat bahagi dulu eh. Pastikan yang kau bahagi tu yang atas bahagi yang bawah. Bukan terbalik. Okay dan akhir sekali tinggal 24 darab 7 ah ha, macam tu okey 24 darab 7 4 darab 7 28 dan 2 darab 7 14 tambah 2 16 jadi 168 jawapan dia adalah 168 liter iaitu jika kamu ada 96 liter dan cikgu ada satu, tiga, empat kali ganda daripada apa yang kamu ada. Jadi, air atau apa-apa yang kita cakap tadi tu, cikgu ada 168 liter.